Saya dah lama mengidam keyboard ni, Inky 75. Bayangkan bawah RM300 Malaysia, anda dapat satu wireless RGB aluminium mechanical gaming keyboard dengan creamy sound. Dia punya bunyi tu syahdu babe. Bab RGB tak payah cerita, ini adalah kemestian untuk 2025, boleh tukar kepada pelbagai efek. Tapi sebenarnya keyboard ni kalau buang LED dia pun memang lawa. Model yang saya review ni Very Raspberry, gabungan antara warna merah, pink muda dan juga pink tua. Lepas tu body dia sangat-sangat solid, letak atas meja tak gerak dah. Dari segi typing experience, dia pakai gasket structure, bila kita tekan tak keras, betul-betul sedap. Seriously, semua yang saya cerita tadi, bayangkan harga dia bawah RM300 Malaysia sahaja. Apa lagi guys, kalau anda nakkan satu mechanical gaming keyboard yang setanding dengan custom mechanical gaming keyboard, anda kena beli Inky 75 ni. Bunyi dia syahdu, tekan back kuning.